Hi everyone, welcome back to my channel. Okay, Siti dah lama sangat tak buat YouTube channel Siti balik. Tapi Siti rasa macam nak buat because I'm genuinely so happy. So kemarin Siti ada dekat Karnival Jemaah Terengganu dan hari ni baru balik. Siti terima banyak sangat gifts daripada para-para penyokong drama. Sekali lagi Siti kembali dan Siti nak unbox satu-satu, nak tunjuk dekat korang sebagai tanda terima kasih. Sepanjang Siti berkarya, Siti tak pernah dapat sokongan sebegini. So mari kita mula. Okay, kita mulakan dengan dua bunga yang comel ni. Ni daripada peminat cilik. Yang ni Siti tak ingat tapi dia ada kad tu _nr.ika. Thank you Ika, dan thank you kepada peminat cilik saya. Kita boleh nampak ada bunga rose. Okay, the next one. Tada! Okay, dia tak ada nama. Mari kita buka. Tudung! Name on rice. Siti gelap. Nama Siti ke? Oh Allah, Siti Khadijah. Ayuh, so cute. Korang sweet sangat. I rasa macam I ada boyfriend. She gave me scarf. Thank you. I boleh pakai casually. Ala-ala macam cushion duo. Terima kasih banyak-banyak. I love you so much. Betul dia tak ada bagi nama. Kad pun tak ada. Kenapa ni? Kalau awak bagi saya yang ni, awak tulis kat komen bawah tu tau. Okay, ambil nombor aku. Today's specials. Ooh, sis! Siti Khadijah. Hello Kitty. Hello Siti. So nice. Mesti mahal kan buat ni. Thank you. Mari kita baca. Congratulations Siti and Anik on doing your best in SLCK. Semoga dilimpahkan rezeki yang melimpah ruah. Semoga doa ini berbalik pada kamu. Thank you for being yourself, such a great human, beautiful inside out. Yang buruk datang daripada saya, yang baik datang daripada Tuhan. Dah, diam Siti. Stay humble and spread positivity. Truly amazed dengan both of you punya acting skill. Sorry I cannot come to see you. Apapun, keep on being humble, enjoy your profession. Kami sentiasa menyokong korang. Terima kasih. You don't have to spend a lot for me. Datang pun tak apa, tapi it's okay, I sangat hargai dapat lampu-lampu lip gloss kau. Terima kasih, I pakai. Kita ada keropok. Yang ni I tahu siapa bagi. Yang ni Mida bagi I keropok. Maksudnya elok lagi. Tuli orang Ganu. Ganu kita. Okay, so the next one kita ada bunga. Okay, bunga ni ada nama tak? Okay, kepada siapa yang hantar Siti bunga comel ni, thank you so much. This is so cute. Korang suka hantar I bunga. Sebab I bunga kan. Okay, next. I rasa ni daripada Ima. I suka tau bila pengikut I gunakan muka mereka yang sebenar, nama mereka yang sebenar dekat dalam Twitter ke Instagram ke. So I boleh acknowledge, boleh kena. Coklat! Diorang tanya I suka apa tau. So I cakap I suka coklat. Kau dia bagi aku semua coklat. Kalau macam tu I nak kata I suka Ferrari lah. Ini ni Ima, betul tak? I sejenis dengan orang. Kadang-kadang lupa lah juga, maklum lah kita kan manusia. All the luck in the world, I'll wish for you. Good luck. Simple but meaningful sis. Okay, the next one kita ada. How cute is this? Ada pepero, ada KitKat, coklat. Janganlah, nangis nanti. That's so cute. Dia print kat I. Dear Siti Khadijah Alim, I wish you all the best for your future. Always success, always happy, always healthy, always strong no matter what happen. Love wholeheartedly and support infinitely. Fly high and touch the sky. From your sweet days. I'm speechless. Terima kasih banyak-banyak. Sampai tahap print gambar tu, I rasa terharu sangat. Okay, untuk the next one kita ada bag ni warna pink. Dia bagi Siti something yang Siti tak expect.
Rasanya ni kat dia tau. Kalau salah minta maaf tau, kalau kadang-kadang tercampur. Just a small gift from me. Walaupun baru kenal Siti, bila tengok wajah Siti timbul rasa sayang untuk seorang kawan. Terimalah hadiah tak seberapa ni daripada Nurni Nazri kot. Love you. Assalamualaikum Siti, salam perkenalan daripada Wani. Wani bukan nak berkawan dengan Siti sebab Siti artis, tapi ikhlas. Kalau Siti bukan artis pun jumpa kat mana-mana, Wani tetap nak kawan dengan Siti. Sebab Siti cantik, baik and happy go lucky. Guys, stop it. Stop it. Thank you. Tu je Siti nak cakap. She bought me a bag in my favorite color. In pink. Let's see. Ini I tahu ni daripada My Sarah. How cute is that? Hello, I'm Siti. Aku rasa macam bercinta zaman-zaman abang I dulu macam ni tau. Ha. Cedang. I baca. Colorful. Dear Siti Khadijah, I just want to tell you that you are an awesome person. Rasa je wak. And that no one can replace you in this entire world. You are talented, your acting are amazing. May you get everything what you desire. I wish you always be happy. Love you, yang ikhlas. My Sarah. Terima kasih My Sarah. Saya sangat bersyukur. Dulu yang datang screening Siti 16 orang, tu pun aku ingat sampai sekarang. Kita ada macam ni. Ni pun ada orang bagi coklat, tapi dia ada campur dengan gift yang lain, tapi Siti tak ingat. Tapi terima kasih banyak-banyak kali dia ada bagi dalam bekas ni. Dia ada Toblerone, ada Kinder Bueno, ada Hershey's. Favorite candy, I suka Haribo. Dia panggil aku T. Semoga semua urusan you dipermudahkan dan semoga you dapat capai apa yang you cita-citakan. Just be yourself and we love you. Luran Areza. Thank you. Torture. Yang ni dua, I nak buat ni dulu. I ingat dia sebab dia, tengok ni, cantik gila. Okay, kita cakap dulu kecantikan dia, kekemasan dia buat. Effort gila. I nampak dia dalam TV. Dia pakai merchandise I. Dia pakai baju tulis SKH. I nampak dia ambil gambar. Dan ini adalah hasil tangan dia. Mula-mula I nampak aku bukan sakit. Sebab I ingat kan orang kadang-kadang bagi hamper, orang sakit kan bagi gula-gula macam ni kan. Dah sakit bagi makan gula-gula lagi. Rupa-rupanya coklat. Allah Tuhanku, terima kasih. Berapalah awak habis untuk ni semua. Okay. Ada keropok kering. Keropok keping ikan tambam. Weh, bukan satu, bukan dua, tiga. Wow. Keropok leko. Truly Ganu. I love you guys. So yang ini daripada Munira. Munira ni adalah salah satu penyokong yang ada sewaktu Siti mula-mula macam lebih dikenali dalam industri ni. Waktu tu untuk Ash dan I screening, Siti ingat dia sebab dia adalah salah satu daripada 16 orang yang hadir. Dia bagi Siti bunga. Bukan bunga saja, t-shirt dia sebab dia tahu Siti suka warna pink. Dia pun datang pakai baju warna pink. So ini adalah baju tulis MTV. Thank you so much. Okay, so this is the flower. Okay, the SKH. Admin Tira and Hana. Love Moon. Special for Pretty Siti. Congratulations for being on trending every day for sekali lagi cerita kembali. We are so proud of you girls. Semua sebab korang. You are the most amazing person. Salam sayang from Anik Siti.backbones. We are always be with you CSKH. Terima kasih banyak-banyak sebab buat account, luangkan masa untuk post, luangkan masa untuk buat itu, buat ini. Itu semua makan masa dan makan tenaga. Tapi apa yang saya nak cakap adalah Siti betul-betul hargai dan Siti ikhlas berjumpa and ikhlas sayang korang semua. I banyak cakap tau. Nantikan korang. Okay, yang paling last sekali adalah daripada novelis Ash dan Aish, cerita yang Siti suka sayang, my first love drama daripada Kak Maya. Ini apa yang dia bagi Siti. Ada juga kek, tapi kek tu kat dalam peti ais. Okay, dia baru balik daripada
Siti buat umrah. Siti perfume. Bau dia sangat soft. Besar pala akak. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak kepada penyokong. Sekali lagi kita kembali kepada penyokong Sweeties of Cities. Thank you. Terima kasih kerana percayakan Siti, menyokong Siti. Siti harap sokongan anda tak berhenti sampai di sini saja. Semoga anda juga menyokong saya sehingga bila-bila, sehingga akhir karier saya. Siti betul-betul bersyukur atas sokongan semua. Terima kasih kerana meminati karya-karya filem dan juga drama tempatan. Semoga Siti dapat menginspirasi ramai lagi anak muda untuk bergiat dalam industri seni kreatif dan juga capai apa yang diimpikan. Selain itu, Siti juga harap drama-drama tempatan boleh menarik lagi minat anak-anak muda untuk menyaksikan. Sebenarnya orang ni kalau dia tak kenal, maka dia tak cinta. Jadi kita nak berkenalan dulu. Gitu. Okeylah semua, terima kasih banyak-banyak. Siti tahu Siti jarang sangat buat YouTube video. Ni adalah Siti cuba comeback lah khas untuk Sweeties of Cities. InsyaAllah kalau Siti rajin, Siti kehidupan Siti lagi menarik, Siti akan rekod video dan juga aktif di YouTube supaya dapat lagi dekat dengan peminat dan juga penyokong Siti. Sekali lagi Siti ucapkan terima kasih banyak-banyak. Siti hargai semua. Terima kasih banyak-banyak. Tu je Siti nak cakap. Thank you. Bye. Love you.